Selamat pagi dan salam sejahtera. Berita Pagi Sarawak edisi Jumaat 19 Jun bersama saya, Bumawin. Empat kes positif COVID-19 direkodkan semalam dan menjadikan jumlah keseluruhan kes positif di Sarawak adalah seramai 565 kes. Kesemua kes dari daerah Kuching melibatkan dua warga negara dan dua lagi bukan warga negara. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dalam kenyataan memaklumkan kes warga negara pertama merupakan seorang lelaki berumur 33 tahun. Pengesanan kontak kes dan punca jangkitan masih dalam siasatan. Sementara kes warga negara kedua merupakan seorang suri rumah berusia 71 tahun yang menjalani saringan COVID-19 sebelum pembedahan mata pengesanan kontak kepada kes dan punca jangkitan juga dalam siasatan. Manakala dua kes bukan warga negara adalah dari Indonesia yang membuat saringan untuk permohonan permit kerja. Kenyataan JPBN juga memaklumkan bahawa tiada kes baru direkodkan semalam dan jumlah sembuh dan discharge kekal seramai 534 orang. Seramai 12 orang masih menerima rawatan di hospital. Bekas juru arah kanan di Maktab Ketahanan Nasional, Pusat Pengajian Pertahanan Nasional, Puspahanas Putrajaya, Major General Datuk Zulkafli Mustafa, dilantik sebagai Panglima 1 Division ke-28 berkuat kuasa semalam. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division dalam kenyataan media berkata, Major General Datuk Zulkafli menggantikan Major General Datuk Maddin Abu yang bercuti dan menjalani latihan peralihan sebelum bersara wajib pada Disember depan. Majlis terima tugas yang disaksikan oleh pemangku Panglima Medan Timur Tentera Darat, Major Jenderal Datuk Muhammad Hafiz Sudin Jantan berlangsung di Kem Muara Tuang, Kota Semarahan. Major Jenderal Datuk Zulkifli, 57 tahun, yang berasal dari Kubang Pasu Kedah, memulakan karier dengan menyertai latihan sebagai pegawai kadet pada tahun 1981 dan ditauliahkan sebagai Lieutenant Muda pada tahun berikutnya. Batalion Ketiga Regimen Ranger di Raja merupakan unit pertama perkhidmatan beliau. Sementara itu, Major Jenderal Datuk Mat Din Abu yang telah berhikmat selama 40 tahun menyandang pelbagai jawatan penting sepanjang karier beliau. Ini termasuk menerajui markas satu division sejak 19 Mac 2019 dan ketika Malaysia berdepan pandemik COVID-19 terutama dalam pelaksanaan Ops Penawar di negeri Sarawak. Masjid dan surau di negeri ini yang berhasrat untuk melakukan ibadah kurban hendaklah mewujudkan jawatan kuasa pengelola dan berdaftar dengan Pejabat Agama Islam bahagian. Menerusi kenyataan Menteri Muda Hal Ehwal Islam, Datuk Dr. Abdul Rahman Junadi berkata, ia selaras dengan garis panduan yang telah ditetapkan Majlis Islam Sarawak. Ujar Datuk Dr Abdul Rahman, pelaksanaan ibadah korban perlu mendapat permit penyembelihan ternakan daripada pejabat veterina negeri atau daerah. Selain itu, pembekal binatang korban juga hendaklah memiliki sijil kesihatan veterina yang telah disahkan oleh pejabat veterina negeri atau daerah. Tambah Datuk Dr Abdul Rahman, proses penyembelihan hanya 10 individu dibenarkan, aktiviti melapah 20 individu, pemotongan, penimbangan dan bungkusan 10 orang manakala peserta dan penerima maksimum 20 orang. Sementara itu tapak penyembelihan hendaklah mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa tempatan selain bersih dan selamat. Dalam perkembangan lain Menteri Muda Hal Ehwal Islam Dato' Dr. Abdul Rahman Junadi memaklumkan majlis akad nikah kini boleh dilaksanakan di masjid dan surau yang telah diluluskan oleh Jabatan Agama Islam Sarawak. Walau bagaimanapun jelas beliau beberapa garis panduan perlu dipatuhi termasuk maksimum kehadiran seramai 20 orang termasuk pasangan pengantin jurunikah dan saksi. Akad nikah dilangsungkan tanpa berjabat tangan antara pengantin lelaki dengan wali atau pendaftar atau penolong pendaftar garis panduan juga termasuk tiada upacara pembatalan air sembahyang dan menyarung cincin serta had masa majlis tidak melebihi 20 minit. Sejumlah 30 juta ringgit diluluskan kerajaan negeri bagi mengatasi masalah banjir yang sering berlaku di Kampung Melayu Debak di bahagian Betong. Daripada jumlah tersebut, 2.6 juta ringgit digunakan untuk kerja-kerja awal sebagai survei dan penilaian tapak serta menyiapkan reka bentuk projek yang akan bermula tahun ini. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Saribas Razi Sitam peruntukan selebihnya pula iaitu 27.4 juta ringgit untuk kerja-kerja pembinaan yang dijangka bermula tahun hadapan. Komponen-komponen yang ada di dalam uh, proposal tersebut adalah yang pertama sekali kita mencadangkan dibina satu kanal uh, ataupun terusan uh, untuk divert air daripada kawasan hulu ke setiap kali banjir eh, setiap kali hujan lebat dan uh, ataupun air pasang besar. kanal uh, tersebut dijangka uh, apa nama dalam 2 ke 3 kilometer uh, panjangnya. Komponen lain termasuk pembinaan tasik takungan air serta sistem peparitan dan beliau menjangkakan kerja-kerja pelaksanaan projek dapat disiapkan dalam tempoh empat tahun. Razi ditemui pemberita RTM di Kampung Melayu Debak semasa meninjau keadaan banjir yang berlaku di enam buah kampung iaitu Kampung Babu Hulu dan Hilir, Kampung Lalang Hulu dan Hilir serta Kampung Bungih Hulu dan Hilir penduduk pula berharap projek dapat dilaksanakan dengan segera untuk manfaat semua. Semoga dia dapat dilaksanakan hujung tahun ini ataupun tahun depan selewat-lewatnya untuk mengatasi banjir ini berulang kali. Sebab kita memandangkan tahun ini saja lah dah kali apa kali ketujuh sebenarnya. Kali ketujuh. Kemudian untuk bulan ini dah dua kali. Berarti dua hari lepas kan hari ini. Sementara itu, tiada pusat pemindahan dibuka bagi menempatkan penduduk yang terjejas banjir. Kita sentiasa bersedia terhadap sebarang kemungkinan yang adalah. Setakat ini kita telah berjaga dan berkawal sejak daripada awal pagi tadi sehingga kini dan sehingga air ini surut kita akan berada di sini untuk pemantauan dan sebarang kemungkinan yang akan mungkin berlaku. Selain didebak, empat buah keluarga di Kampung Baru Bungin di Sepau turut terjejas banjir ekoran limpahan air dari sistem perparitan. Lawatan secara berkumpulan ke semua muzium di bawah pentadbiran Jabatan Muzium Sarawak GMS tidak dibenarkan di bawah prosedur operasi standard SOP. Menurut kenyataan media yang dikeluarkan GMS, pelawat juga dikendaki memakai pelitup separuh muka pada setiap masa, membuat saringan suhu badan sebelum memasuki muzium dengan suhu melebihi 37.5 darjah Celsius tidak dibenarkan masuk. Setiap pelawat yang memasuki galeri pameran perlu mencuci tangan menggunakan pensanitasi tangan yang telah disediakan selain mengisi maklumat peribadi dalam buku log yang disediakan atau mengimbas kod QR di pintu masuk museum. JMS juga hanya membenarkan pelawat berumur 13 hingga 60 tahun masuk ke museum manakala kanak-kanak di bawah umur 12 tahun perlu ditemani oleh penjaga. Pesakit yang menghidap penyakit kronik tidak dibenarkan masuk ke Museum. Had maksimum bilangan pelawat dalam galeri pada satu-satu masa ialah 10 orang bagi Museum Tekstil Sarawak dan Museum Warisan Islam, 4 orang bagi Museum Sejarah Cina dan Museum Sejarah Semula Jadi. Manakala di Museum Warisan Sri Aman, hanya 8 orang dibenarkan dan 5 pelawat ditetapkan di Museum Wilayah Limbang. Semua muzium di bawah pentadbiran JMS telah dibuka semula kepada orang ramai bermula semalam selepas ditutup sementara sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan ekoran pandemik COVID-19. Pengoperasian semula tamuk besar Limbang ekoran Perintah Kawalan Pergerakan pada Mac lepas memberi kelegaan kepada para peniaga di kawasan berkenaan. Beroperasi setiap hari Hamis dan Jumaat, peniaga diberi kebenaran berniaga di tapak yang disediakan oleh Majlis Daerah Limbang. Hari Khamis dan Jumaat. Alhamdulillah. Masa ini kita telah pun dibenarkan oleh pihak berkuasa menjadi daerah limbang membenarkan kita berniaga seperti dahulu cuma kita mengikut SOP yang ditetapkan oleh kerajaan Malaysia. Alhamdulillah. Walaupun selama ini kami tidak berjual, kami pun tidak jadi halangan -halang, ataupun tidak kata orang tu untuk keselamatan juga kan jadi terima kasihlah dan bersyukur sekarang ini kami pun dapat berjual hari ini. Kami akan mematuhi arahan uh, SOP yang telah ditetapkan oleh Majlis Daerah Limbang dan kami juga akan mengamalkan SOP yang ditetapkan seperti menyediakan hand sanitizer dan gunakan mask Uh, selalu kami pun merasa sangat uh, gembira rasa memang lama sudah kami tidak ada macam jalan-jalan untuk membeli barang-barang ke pasar jadi dengan adanya pembukaan ini kami betul-betul senang hatilah. Jadual latihan bagi para atlet Sarawak yang menyertai Sukan Malaysia Sukma 2021 perlu dirancang semula bagi membina keyakinan dan meningkatkan daya tahan prestasi mereka. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Sukan Sarawak SSC Dr. Ong Kong Sui berkata, ini berikutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dilaksanakan sejak Mac lepas menyebabkan penangguhan latihan dan para atlet tidak dapat memulakan latihan seperti sebelum PKP dilaksanakan. Tapi latihan yang uh, ditumpukan pada ketika uh, PKP lah hanya kepada strength, conditioning saja. Uh, kemahiran tidak banyak dan juga tactical strategy pun tidak banyak. Sebab itu uh, selepas pengisiran uh, bahawa uh, ada relaksasi ya tentang uh, latihan, uh, it's actually right time lah now. Uh, but kita kena start back to square one lah. Jelas beliau seramai 678 atlet Sarawak akan menyertai 31 acara sukan pada Sukma 2021 yang dijangka berlangsung Mac tahun depan di Johor. Dr. Ong juga memaklumkan penangguhan sukan tersebut yang sepatutnya diadakan pada tahun ini menyebabkan Sarawak berkemungkinan kehilangan beberapa orang atlet terutama yang menuntut di luar negara akibat percanggahan menduduki peperiksaan. Beliau ditemui pemberita RTM di Stadium Negeri di Kuching juga memberitahu pihaknya akan memastikan prosedur operasi standar dipatuhi oleh kaki tangan, atlet dan jurulatih. Baik, sekian Berita Pagi Sarawak. Saya Bumawin, Jaga diri. Salam sejahtera. Jumpa lagi.